Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada suatu masa dulu, seorang budak kecil terjumpa anak kucing yang berwarna oranye dan ia bawa haiwan ini pulang ke rumahnya. Ia pelihara dan beri makan haiwan itu. Tetapi, ia tak sangka yang anak kucing itu ialah anak harimau. Selepas beberapa tahun, budak itu telah dewasa. Dan ia terkejut harimau peliharaannya tak perangai semacam kucing biasa dan telah cuba memakannya. Dia tak sangka boleh terjadi macam itu. Inilah kisah PAS Dr. MAZA JAKIM dan di Malaysia. Siapa sangka yang kucing peliharaan telah membesar dan jadi harimau? Tetapi, jom kita cerita dulu tentang orang yang mudah keliru. Di Malaysia, siapa yang kerap keliru ya? Kalau anda tak sedar lagi, antara 3 kumpulan orang yang sentiasa keliru ialah mufti, menteri dan ahli parlimen. Yang buat rakyat tertanya-tanya ialah 3 ni. Macam mana kita terdapat ahli parlimen yang selalu keliru untuk menentukan undang-undang kita? Siapa dia yang lantik mufti yang senang keliru untuk menjadi mufti negara? Macam mana orang yang dicabar secara intelektual ataupun yang kecerdasan rendah dapat jadi menteri? Ahli parlimen dan mufti yang keliru akan mengancam dan memusnahkan keharmonian negara kita, membahagikan negara dan menghalang kita daripada menikmati dan menghargai budaya orang lain. Inilah masalah besar Malaysia. Rakyat tak keliru. Cuma ahli parlimen, menteri dan mufti yang keliru. Dan bila mereka keliru, mereka buat kehidupan kita lebih sengsara. Minggu lepas, kekeliruan terkini melibatkan Festival Bon Odori, acara tarian tahunan yang pertama kali dianjurkan pada tahun 1977 oleh sekumpulan ekspatriat dari Jepun. Perayaan ini mungkin mempunyai akar dalam Buddha dan Shinto. Dan tarian yang dilakukan adalah untuk mengalu-alukan semangat nenek moyang mereka. Tetapi di luar Jepun, acara ini tidak termasuk konotasi agama dan selama beberapa dekad, rakyat Malaysia gembira menyertai perayaan yang diadakan di pelbagai lokasi di seluruh Malaysia. Bagi kebanyakan orang, Bon Odori hanyalah acara perjumpaan keluarga. It is merely a family reunion event. Mufti Perlis Muhammad Asri Zainul Abidin yang terkenal sebagai MAZA mengatakan bahawa perayaan asal Jepun mempunyai unsur-unsur syirik, penyembahan berhala dan khurafat ataupun takhayul. Untuk mengelakkan kekeliruan di kalangan umat Islam, beliau mencadangkan menamakan semula Bon Odori sebagai Festival Budaya atau Komuniti Jepun. Siapa yang keliru? Rakyat tak keliru. Cuma Asri dan ulama PAS dan mereka yang konservatif yang senang keliru. Asri tidak sedar ke yang menukar nama tidak akan tukar apa-apa pun. Cadangannya tidak logik. Terdapat banyak isu keagamaan yang dapat diutamakan oleh Asri untuk memperbaiki kehidupan rakyat Muslim di Malaysia dan menamakan semula Pesta Bon Odori bukanlah satu daripadanya. Lebih-lebih lagi, siapa kata Asri ada hak untuk menuntut perubahan nama? Mengapa sebarkan lebih banyak kekeliruan, pernyataan yang tidak tepat dan menggalakkan sentimen yang negatif? Jika Mufti Asri berjaya menukar nama Bon Odori,
Tidak lama lagi apabila kumpulan mufti Malaysia tidak puas hati dengan Christmas, Tahun Baru Cina, Deepavali atau Hari Gawai, mereka akan cadangkan nama-nama ini ditukarkan. Tindakan asri sangat berbahaya. Yang lebih penting, penganjur Festival Bon Odori tidak patut menyerah diri kepada pembuli politik dan agama. Pada tahun ini juga, Menteri Hal Ehwal Keagamaan Idris Ahmad memberi amaran kepada umat Islam untuk tidak menghadiri acara Bon Odori tersebut. Dia mendakwa bahawa Jabatan Pembangunan Islam Malaysia ataupun JAKIM telah meneliti Bon Odori dan kesimpulannya adalah bahawa umat Islam akan tersesat. Ini sangat bingung ya. Selama beberapa dekad lamanya, adakah JAKIM akhirnya terbangun dari tidurnya dan hanya sekarang menyampaikan penemuannya? Di luar negara Jepun, perayaan berdasar acara tarian. Jadi, apa yang berlainan dalam perayaan Bon Odori ini yang membuat JAKIM tiba-tiba sangat bimbang? Adakah JAKIM mengambil masa bertahun-tahun untuk membuat penyelidikan yang teliti? This is their research. How long did they take? How many years did they take untuk menghasilkan penemuan ini? Bolehkah JAKIM jelaskan bagaimana umat Islam akan tersesat? Ramai umat Islam percaya bahawa pihak berkuasa agama kita tidak sabar untuk mengawal kehidupan mereka, terutamanya apabila kelihatan seperti orang ramai relek saja, gembira dan suka bercampur gaul dengan orang yang lain bangsa, agama dan kultur. Ia semakin kelihatan seolah-olah kenyataan mudah ini adalah benar. Ironinya ialah Sultan Selangor marah dan ia menetapkan bahawa acara Selangor punya Bon Odori yang dijadualkan berlangsung pada bulan Ogos harus diteruskan seperti yang dirancang. Beliau juga menggesa Idris untuk menghadiri supaya dia dapat meningkatkan pemahamannya tentang perayaan itu. Tetapi lebih penting lagi, dia mahu menteri menghargai perbezaan antara budaya dan agama. Masa dulu, ulama dengan dalih Islam, mengguna dalih Islam, mereka suka lagakan rakyat dengan raja. Sekarang, ulama tidak takut lagi berlagakan diri mereka dengan raja. Apa hal ni? Rakyat Malaysia tidak harus bersabar lagi dengan ahli parlimen, menteri dan ahli parlimen yang kuat, keliru dan yang tidak masuk akal. Kerana mereka yang menjadikan kehidupan kita lebih sengsara. Kalau anda masih tak faham, ini satu lagi contoh ahli parlimen yang senang keliru. Seperti ahli parlimen Tangga Batu, Rosnah Alwai, yang tahun lepas menuntut perubahan nama untuk whisky jenama Timah. Dia berkata bahawa meminum whisky Timah seperti meminum wanita Melayu. Pada masa yang sama, kita tidak sepatutnya bersabar lagi dengan menteri yang kuat keliru, seperti Menteri Belia dan Sukan Ahmad Faizal Azumu yang menyalahkan sorakan peminat bola sepak antara punca kekalahan Harimau Melaya kepada Bahrain pada hari Sabtu yang lepas. Lain kali, Ahmad Faizal patut duduk diam. Tak payah nak buat kenyataan. Bila dia kat stadium tu, semasa perlawanan bola sepak, dia duduk dekat kerusi VVIP. Dan dia juga yang bersorak. Tetapi, bila Malaysia kalah, dia salahkan penyokong lain. Ini tabiat Dr. Mahathir Mohamad. Orang lain yang kuat buat salah, bukan diri mereka sendiri. Ahmad Faizal kerap keliru. Yang kami tak faham tu, mengapa orang macam dia yang dapat jadi menteri? Yang buat rakyat marah ialah bila dia bersara esok, rakyat anda dan saya yang akan bayar pensionnya, medicalnya dan apa lagi allowance dan faedah yang diberi
kepadanya sebagai menteri. Undang-undang kami nampaknya dibentuk oleh ahli parlimen dan menteri yang kerap keliru. Kehidupan rohani kita dipantau oleh mufti yang juga kerap keliru. Bilakah rakyat akan dibebaskan dari orang-orang yang tidak bertanggungjawab seperti mereka ni? Orang Malaysia suka bercampur gaul dan belajar dari budaya orang lain. Terdapat banyak benda positif yang dapat diperolehi dari pertukaran idea, exchange of ideas dan interaksi pelbagai kaum. Walau bagaimanapun, rakyat sedar yang setiap kali mereka mengambil bahagian dalam pesta yang menyeronokkan seperti perayaan Festival Bon Odori ini, biasanya pegawai-pegawai tidak suka mereka terlalu bahagia dan akan cuba hentikan keseronokan rakyat atas nama pihak berkuasa agama supaya nak menyelamatkan roh kami. Selama beberapa dekad, ahli parlimen, menteri dan mufti suka gunakan agama untuk membahagikan negara. Mereka tidak bertanggungjawab atas tindakan mereka. Mereka yang pecah belah negara kita. Jadi, anda mesti berjaga-jaga. Jangan senang ditipu oleh mufti, menteri ataupun ahli politik. Kadang-kala mereka bukan keliru. Mereka pura-pura keliru kerana mereka ada agenda sendiri untuk merebut kuasa dan manipulasi otak dan kehidupan kita. Sudah tiba masanya kami hentikan omong kosong mereka dan menendang mereka keluar dari pejabat. Pilihan itu tersedia pada anda dalam PRU 15. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.